Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin mengesahkan parti itu menerima peletakan jawatan Datuk Wan Saiful Wan Chan selaku Ketua Penerangan Parti berkuat kuasa hari ini. Beliau dimaklumkan perkara berkenaan ketika pertemuan dengan Ahli Parlimen Tasik Gelugur itu dan surat letak jawatan yang dihantar hari ini. Jadi satu langkah yang cukup saya hargai, tetapi tanggungjawab itu akan terus nanti akan dipimpin oleh satu ahli majlis tertinggi baru yang saya akan nanti dalam tempoh yang sebenar. Kerana tugas ketua penerangan penting dan kita nak menghadapi pilihan raya negeri. Bercakap ketika ditemui di Parlimen Ibu Negara, tambahnya langkah diambil Datuk Wan Saiful menggambarkan satu standard daripada Bersatu apabila ahlinya berdepan tuduhan mahkamah.